Yang dihormati, barisan hakim yang arif lagi bijaksana seterusnya para penonton video saya ini. Melati kuntung tubuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum, mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Pada hari yang indah ini, saya, Nur Iman binti Zainal Abidin Hashim akan menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk Kasut Kelopak Jantung kasut kelopak jantung Bagaimanakah kasut kelopak jantung itu ya kawan-kawan Kawan-kawan mahu dengar cerita saya Begini ceritanya Kasut kelopak jantung nama diberi Kalau tak dengar rugi Kalau dengar banyak nilai bumi dengan dengarkan ya kawan-kawan dan selamat beramal. Tanggal 16 Mei itulah tarikh keramat bagi seorang insan yang bergelagu saban tahun Cikgu Badrul pasti akan menerima sebuah bungkusan yang berisi sepasang kasut. Hadiah itu telah membangkitkan ingatan Cikgu Badrul ketika beliau mengajar murid tahun 5 Bestari di sebuah sekolah luar bandar 15 tahun dahulu. Lucin telah berbunyi menandakan bermulanya sesi pembelajaran. Pada hari itu, seperti kebiasaannya, Cikgu Badrul akan masuk ke kelas tahun 5 Bestari Setelah menerima ucapan selamat pagi daripada murid-murid, Cikgu Badru meminta murid-murid untuk duduk dan bersedia memulakan sesi pembelajaran. Mata Cikgu Badru tertancap pada meja seorang muridnya yang bernama Aiman. Seperti kebiasaannya murid itu belum tiba lagi. Hish, setiap hari mesti datang lewat. Getus Cikgu Badru dalam hatinya tanpa mengetahui punca sebenar mur itu hadir lewat ke sekolah. Sepuluh minit selepas sesi pembelajaran bermula, Cikgu Badru terdengar bunyi ketukar pintu pada tahun lima bes dari itu. Cikgu, bolehkah saya masuk? Tanya Aiman terketar-ketar kerana dia sudah tahu guru mata pelajaran pendidikan jasmaninya pasti akan memarahinya. Belum sempat Aiman duduk di kerusinya, Cikgu Badrul terus memarahinya kerana hadir lewat ke sekolah. Kemarahan Cikgu Badrul menjadi-jadi apabila melihat kaki Aiman yang tidak berkasut. Mengapakah kamu tidak memakai kasut? Bentak Cikgu Badrul. Sudahlah hadir lewat ke sekolah, malah berkaki ayam pula. Tambah Cikgu Badrul lagi. Aiman hanya tunduk tanpa memberikan sebarang jawapan. Aiman tahu akan kesalahannya yang tidak memakai kasut di sekolah lagi. Cikgu Badru terpaksa bertindak demikian agar Aiman memberitahu ibu bapanya untuk membeli kasut sekolah yang baru untuknya. Cikgu Badru tidak mahu murid-murid untuk mencotohi sikap Aiman yang tidak memakai kasut ke sekolah. Kemarahan Cikgu Badru memuncak lagi apabila Aiman tidak memakai pakaian jasmani pendidikan jasmani itu. Ketika beliau, ketika mereka melakukan aktiviti pendidikan jasmani. Ha, kawan-kawan, kena -kawan, tahu apa yang dilakukan oleh Cikgu Badrul. Akibat tidak tahan dengan sikap Aiman, Cikgu Badrul terus mendenda Aiman. Cikgu Badrul meminta seorang murid untuk me me mengambil beberapa keping kelopak jatuh pisang yang bertaburan di tepi pagar sekolah. Cikgu Badrul menyerah kelopak jatuh pisang itu kepada Aiman dan menyuruh Aiman untuk mengikat kelopak jatuh pisang itu dengan tali rafia. Cikgu mahu kamu memakai kasut kelopak jatuh ini. Tegas Cikgu Badrul. Tanpa membuang masa, Imai terus mengikat kelopak jatuh pisang itu kedua-dua kakinya Cikgu dia tidak dibenarkan menanggalkan kasut kelopak jatuh pisang itu selagi dia tidak membeli kasut sekolah yang baharu. Imai berasa sangat kecewa dan sedih kerana dan sedih. Dia telah ditawarkan oleh rakan-rakan sekelasnya. Sejak kejadian itu, Aiman tidak hadir lagi ke sekolah. Cikgu Badrul mula rasa bersalah atas tindakannya. Dia membuat keputusan untuk pergi ke rumah Aiman. Apabila sampai ke rumah Aiman, Aiman tiada di rumah kerana mengambil upah memetik cili di sebuah kebun sayur. Beberapa minit kemudian, Aiman Cikgu Badrul melihat kelibat Aiman di belakang rumah. Cikgu Badrul terkejut kerana Aiman kerana kasut kelopak itu masih terlekat di tapak kaki Aiman. Cikgu Cikgu ba, Aiman memberitahu bahawa dia, dia tidak mempunyai wang yang secukupnya untuk membeli kasut sekolah yang baru. Cikgu Badrul berasa rasa bersalah atas tindakannya. Dia pada petang hmm. itu juga Cikgu Badrul menunggang motosikal ke pekan yang berdekatan untuk membeli membeli kasut sekolah untuk Aiman. Dia meminta maaf atas kesilapannya dan menyerahkan kasut itu yang diberinya itu kepada Aiman. Oh ya kawan-kawan, hendak -kawan. tahu siapa yang mengirimkan buku sen yang berisi sepasang kasut itu? Setelah tamat belajar, Aiman mula bekerja di sebuah pengurus besar keluaran syarikat kasut terkemuka di bandar. Dialah yang mengirim buku sen yang berisi sepasang kasut itu kepada cikgu.